Begitu bagusnya ide beliau sehingga Nabi Muhammad SAW bangga kepada beliau dan mendoakan beliau. Bahkan Nabi mengatakan kepada beliau, kalau aku masih memiliki satu putri, akan aku nikahkan engkau kepada putriku tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Manfa dimanapun berada, alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saat ini kita diberikan kenikmatan dari Allah Subhanahu wa ta'ala, nikmat sehat, nikmat kita beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan diberikan kenikmatan di dalam hati kita untuk selalu cinta kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Saat ini kita berada di acara Srikayo, sejarah singkat sahabat baginda Nabi Muhammad SAW. Pada saat ini kita akan membahas sejarah salah satu sahabat baginda Nabi Muhammad SAW, yang mana sahabat beliau ini bernama Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu taala anhu. Beliau adalah seorang sahabat Nabi Muhammad SAW yang memiliki keutamaan yang luar biasa, memiliki fadilat, memiliki begitu banyak keutamaan, keunggulan dari sahabat-sahabat yang lain. Bahkan beliau ini memiliki satu amalan yang begitu luar biasa, amalan yang mungkin kita melakukannya begitu berat, tapi beliau mampu melakukan hal itu. Kana yakhtimul Quran fi raqatin. Beliau mampu menghatamkan Al-Quran dalam satu rakaat dalam salat beliau. Begitulah sahabat baginda Nabi Muhammad SAW. Wa rubbama kana yuraddidul ayat al-wahida laila kullaha ila sabah. Dan terkadang beliau mengulang satu ayat, begitu diulang-ulang terus satu malam penuh sampai subuh beliau ulang-ulang dalam solat beliau. Memiliki kenikmatan yang luar biasa ketika beliau membacakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala, memiliki rasa yang begitu indah di dalam hati beliau, sehingga beliau terbenam di dalam, tenggelam di dalam bacaan beliau ketika beliau membaca Al-Quran. Yaitu beliau adalah Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu taala anhu. Dan beliau ini pun salah satu sahabat yang memiliki inisiatif yang selalu beliau lakukan ketika beliau datang ke masjidnya baginda Nabi Muhammad SAW, yaitu beliau selalu membawa lampu ke masjidnya baginda Nabi Muhammad SAW. Faqala lahu Rasulullah SAW, dan Nabi Muhammad SAW mengatakan kepada beliau, nawarta masjidana nawarallahu alaika fid dunya wal akhirah. Wahai Tamim, engkau menerangi masjid kami, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menerangi hidupmu dan hidupmu di dunia dan di akhirat. Begitulah doa yang dilantunkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW kepada sahabat yang memiliki inisiatif yang luar biasa, sehingga Nabi Muhammad SAW begitu bangga dengan beliau sampai beliau mengatakan, amma wallahi law kana li ibnatun la ankahtukaha. Maka Nabi Muhammad SAW mengatakan, andai kata aku memiliki satu anak perempuan lagi yang belum menikah, maka aku akan menikahkan anak tersebut kepadamu, wahai Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu taala anhu. Faqala rajulun, maka ada seorang laki-laki yang mendengarkan percakapan baginda Nabi Muhammad SAW. Maka laki-laki tersebut berkata kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, ana uzawwijuhu ibnati fazawwajahu iyaha. Maka beliau mengatakan kepada baginda Nabi Muhammad SAW, ya Rasulullah, aku memiliki anak perempuan yang belum menikah, maka nikahkanlah anakku kepada Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu taala anhu. Ini kemuliaan yang didapatkan oleh Tamim
begitu indahnya kehidupan beliau, begitu memiliki inisiatif yang baik di dalam benak pikiran beliau, sehingga baginda Nabi Muhammad SAW begitu bangga dengan beliau. Dan beliau ini adalah salah satu sahabat yang memiliki cerita yang begitu luar biasa, sampai baginda Nabi Muhammad SAW mengumpulkan para sahabat karena beliau menceritakan kepada baginda Nabi Muhammad SAW tentang kejadian yang ia alami ketika beliau berlayar di satu laut bersama 30 laki-laki, salasina rajulan, bersama 30 laki-laki, yang mana saat itu kapal beliau terombang-ambing di lautan luas, sehingga kapal tersebut terdamparlah di satu pulau. Dan pulau tersebut, ketika beliau dan bersama orang-orang tersebut turun dari pulau, turun dari kapal, beliau menemui ada sosok makhluk yang begitu aneh. Bahkan dijelaskan di sini memiliki buluh yang begitu banyak sampai tidak bisa mengenali mana kemaluan depan dan mana kemaluan belakang, karena saking penuhnya bulu-bulu yang berada di tubuh makhluk tersebut. Dan makhluk tersebut memperkenalkan diri kepada Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu, dan beliau mengatakan, ana jassasah, aku adalah jassasah. Dan jassasah tersebut adalah makhluk yang menjaga Dajjal saat itu. Maka ini diceritakan kepada baginda Nabi Muhammad SAW, dan Nabi Muhammad SAW pun menceritakan hal tersebut kepada para sahabat-sahabat yang masih hidup saat itu. Begitu luar biasa perjuangan dan perjalanan hidup Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu. Beliau adalah sosok sahabat yang begitu masih muda, tapi beliau begitu semangat di dalam berdakwah, di dalam memperjuangkan perjuangan baginda Nabi Muhammad SAW. Wa antaqala Tamim minal Madinah ila Syam, dan beliau pindah dari Madinah ke Syam itu pada tahun 655 Masehi, pada saat beliau menemui kematian daripada terbunuhnya Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu. Setelah itu beliau pindah dari Madinah ke Syam, wasakana Baitul Maqdis, dan beliau tinggal di Baitul Maqdis atau kita sebut dengan Palestina. Inilah perjuangan Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu taala anhu. Mudah-mudahan kita mendapatkan nasihat dari apa yang beliau jalani semasa hidup beliau dengan Nabi Muhammad SAW. Dan salah satu pesan yang kita ambil dari apa yang disampaikan cerita tentang Sayyidina Tamim bin Aus Ad-Dari adalah begitu bagusnya ide beliau, sehingga Nabi Muhammad SAW bangga kepada beliau dan mendoakan beliau. Bahkan Nabi mengatakan kepada beliau, kalau aku masih memiliki satu putri, akan aku nikahkan engkau kepada putriku tersebut. Ini adalah salah satu kebanggaan baginda Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan dari Nabi Muhammad SAW dan para sahabat, dan kita bisa mengikuti jejak-jejak para sahabat baginda Nabi Muhammad SAW. Mungkin ini saja yang bisa kami sampaikan tentang sejarah singkat sahabat Nabi Muhammad SAW. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.